kepada tuan-tuan, bilangan sahabat lebih kurang 100 hingga 140 ribu. Ustaz macam nampak macam tak macam sesat je ustaz. Tuan-tuan, zaman sahabat sudah berlaku perselisihan pendapat itu di kalangan sahabat sendiri. Kena pegang, takut sesat juga. Jadi kita masa kita niat wuduk, niat wuduk untuk tukar mazhab, boleh? Hanafi. Hanafi. Kalau yang tak batal. Bermaksud Imam Abu Hanifah ulama kurun ke 2. Kalau wafat tahun 499 maka ulama tu kurun ke 5. Imam Nawawi ni masyhur-masyhur. Imam Nawawi wafat 676, ulama kurun ke 7. Masya Allah, Masya Allah, barakah majlis. Sayang-sayang kita majlis aman cinta. Nak minta ni review makanan. Macam mana? Kalau saya dah sudah berdiri, kita kembali ziarah ke sana. Maknanya apa? Oh ya Allah. Sedap. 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 Ini kerana Bumegi. Masalahnya bukan satu je sedap. Semua sedap. Sampai air dia tarik dia sedap. Allah Akbar. Alhamdulillah. Kak Liza, okey Kak Liza? Terkesima. Oh, terkesima. Ya Allah. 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 Inilah dia daripada The Golok Cafe. InsyaAllah. Terima kasih.